Beberapa ahli parlimen daripada pihak pembangkang dipanggil ke ibu pejabat polis daerah Dang Wangi hari ini untuk dirakam percakapan mereka berkenaan kes perhimpunan yang diadakan pada 2 Ogos yang lalu. Presiden muda itu menegaskan bahawa mereka tidak akan bersekongkol dengan Perikatan Nasional dan berpendapat segala percaturan yang dibuat oleh PN bagi mengekalkan kuasa dalam pentadbiran adalah tidak wajar. Ini isu agak panas pada hari ini. Saya lihat ada pihak Perikatan Nasional yang berkata bahawa mereka ada jumlah yang mencukupi kerana sokongan datang daripada muda, warisan, pejuang. Yang jelas kami tidak menyokong mereka dan tidak akan menyokong mereka. Mereka telah pun hilang majoriti. Jika ada yang berkata bahawa muda bersekongkol dengan Perikatan Nasional, that will never happen. Buat apa kami nak bersekongkol dengan kerajaan yang gagal yang menyebabkan kes COVID hari ini 19,000, lebih 9,000 rakyat Malaysia telah pun meninggal. Purata kes setiap hari 19,000 dan lebih 1 juta kes COVID, 1,000 orang bunuh diri. Kami tidak akan bersekongkol dengan kerajaan ini. Nak ugut, ugutlah. Jangan takut, dan kepada ahli-ahli parlimen di luar sana, saya tahu apa mereka akan lakukan kepada kalian semua kerana saya dah lalui. Mereka akan berikan tawaran yang dahsyat, dan jika kamu tidak terima tawaran yang dahsyat ini, mereka akan ugut kamu, keluarga kamu, sahabat-sahabat terdekat. Do not be afraid. Stand firm to your principles kerana jelas kerajaan ini telah pun terdesak, akan memperalatkan institusi-institusi kerajaan. Jika mereka nak hantar PDRM, LHDN, SPRM, do not be afraid. The truth will prevail. Sementara itu, Ahli Parlimen Senggambut Hannah Yeo berpendapat kebanyakan Ahli Parlimen sudah bersedia untuk membahaskan perkara yang perlu dibahas di Parlimen. Tetapi kegagalan kerajaan menyebabkan kesemua perkara itu tergendala. Jelas daripada 4 hari di Parlimen minggu lepas, untuk usul lanjutkan masa pun, Parlimen tidak berani membawa usul untuk kita bahaskan, dan kalau ada undi sepatutnya usul melanjutkan masa, saya kira tak ada masalah kalau kerajaan ada majoriti. Tetapi jelas bukan sahaja usul lanjutkan masa tak berani dibawa, kita ada speaker, kita ada DG, okay? Semua keluarkan kenyataan media yang menjadikan penangguhan Parlimen. Okay, mesyuarat itu kita tak boleh bahas. Jadi saya lihat hari ini Tengku Zafrul ada keluarkan kenyataan, mari kita bekerjasama untuk mengatasi isu COVID. Kita semua dah bersedia untuk bahas. Saya dah nak bersedia untuk bahas isu saman. Sampai hari ini masih ada orang yang telah kena saman, beribu-ribu orang miskin tak dapat bayar. Kita nak bahas semua ini tapi tak dibenarkan. Okay, jadi tak masuk akal lah saya rasa. Kalau betul-betul ada majoriti, esok kita balik ke Parlimen, kita boleh buktikan.